عيد مبارك. عيد العافية. كل عام وأنتم بخير. داقي. ها. ندير عيد راكم قبان إنتي إنت اللي تكانر كني بيتا. إيه. إنت اللي نماتو قراغو ديفي. ها. إلمو دلسيجرتي. ها. إلمو دلوف طرف الرجرتي بقى باتي سقل دلبرجرتي. دلبرجرتي ني قادنين. Enna demo na sa zenteni beta. Abban ana jetin fi furebo. Dire idar tiga me enyu tu galfata jani tiga ni jerami. Ati pute. Fure ti na kabet tiga bo na sa zente akami me. Fidu tin jerati me malana rati doita. Kaja ya. Kumate. Ganan del lever. Kaja del teni tesis na ka. Demo galal namang kam fuchisun sinjawar tamagalan daku tatulal kashti kushum mefi. Aya fiti. Zari namo bari chiti mi takana. Aya fiti me. Gizi andu febi chaya dani tinji jirin. Ya demani si jiran kibeha. Gabbet tu lagin. Ni fida baka. Wal saata ni wana fi achiti ujaso itan. Ya iya. Lagi fadu. Hello. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Surya. Anji nak ya? Iya. Bukan. Bukan ada. Awi di Mubarak. Awi di Mubarak. Walau walau kat Surya. Awi di B yang tu takkan nak apa tu? Ah. Osman di Reda Raul dia mungkin bicara takkan agerre. Baka micon garag abdi Rabbi echa baka yete raram fodu rade ma kam yete Adimo eh Angi jangaru kotaji eh
Angai jangger unta to? Angai janggerui. Garagab di dalu buat kecove. Rabbi echam furu ver. Nama isi kadi. Mar mar di sanji. Oh nama kadi ver. Mar rako kau suaba. Suaba oh mali dunia raya nasilawi. Sudah cukup jitu, sudah tahu jitu. Ayo, otis. Oh, lu berubah apa ramadhan tidak ada rawat dia mujira, dua kan setiap mujira. Boleh. Iya, iya. Kau masih tiup jitu? Maite. Kau masih tiup jitu, tidak ada lah. Mija gara isi gua dewol bina ini berkafin fan di sana, anuman nau dah bukan aja berkara. Anuman berbeja serafu udah jen. Boleh. Boleh. Oh iya, negara dia kau tadi dua, ayo nanti kan antar boleh. Baka anin du fao arau jabo de baka. Si, sana bitin ke singka boy. Eh? Bayu. Sen singka pun dia bu gode ole. Nim fu da wora bijra. Tokko nandor ko. Sana bagu ni di mana tol chane ga? Hot hot ko. Aya. Diro hot diro merena. Amandu vaji fu de. Ah, diro merena diro hot tunje ta pata ke timbal. Ni chom mana gab di utela de ne timbal utela si bere da kana. Sayura. Bodoh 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 anak nangge tiba kau tuh lagi satu kesan tuh jenis yang mau kono cia ujira. Yolai. Iya. Sana nama tuh ida ber. Marin baru Maria deh tin jira sih numpah Maria dah semua. Ah, nama nara dua kerutian dikasihin tadi. Entah di gerang gua tuh dah tuh lagi abdi tiba kau rumah tega. Awo nama nara cinta rumah tega. Walau Maria jitu lari sampai jitu ya. Aku cinta tuh pak. Yang sini juga. Awo nasi numpi aku baka. Isi numpi aku baka nasi ni kita tinta sih pada. Pedro gua tadi Pedro sebut tadi yang kak tadi dia akan cuma dia ini. Baka di sini kita tinggal video sinta ni. Baka itu kalau gua tadi sebut tadi setiap tu muka kita satu ini. Perangin nanti gua tu rata bil bil teh tu Rabbi ya cian entah lagi orang gutu food udah mah. Muka ni beka itu saya bayi sah gara gua deh. Angkai sah wajib orang tu ni beka. Garum mo ni kahdi ni Rabbi ya cian food udah mah setit. Hello. Naya hayda. Kara finansi kan anjir hati, wain sih mana lagi? Isa jirta? Iris. Awo tukasho rakat deti ni me serat deh gule. Tukar rakku mata kan nak guna me? Hah? Lagi nang kap ne? Tiada tak? Ibu ni tiada. Apa kau den? Wallahi. Mucan cio khadi aku bingga kau dah tuhari. Mucu aku jual bayi na. Badi me dekin. Ya, gana amel mem bati jafi woi akana. Bati jafi woi. Asuma jerti. Ha, bak awanin kau dua lale am ha. Nampari bocis tiu geran nyatian. Nah, apa kah kami? Kami umma nado bisi garap biye campur dah. Dua tanam ni garap boleh dihut dah. Mal kah? Ram biye campur. Atau apa garap boleh garap kerja. Lucky wana miti. Dis dis. Nana mantu ane me. Ram biye campur tu dia, apa kawaning kau dulu be? Ah, ini tu bisa. Me umma nado bisi garap biye campur dah. Kerang. Yang si video ama mana? Ama tu bisa. Eh ama mana video? Baca video. Aiyah. Soalan ini dia mereka. Anak dia mereka si dia lupa. Eh. TV, wang di dia lupa malin dai. Ada ke ya kak? Ah. Perang kesukaan jerah galat tu. Mantap. Hahaha.